dia kata Aunty Lina cakap Warden suruh dia tutup phone dan tutup switch 48 jam Warden kata dia hanya suruh tutup phone Jangan tak tak kata pun tutup switch Pengetua pula cakap Saya tak suruh pun Warden call 48 jam tu ha, Itu adalah atas inisiatif Ketua Warden sendiri Insiden kematian Zara Karina hari ini membuka lagi persoalan baru apabila pengetua sekolah mendedahkan beliau hanya mengetahui tentang sistem kedom selepas insiden itu berlaku. Bagaimana sistem seperti itu boleh berjalan tanpa pengetahuan pengetua? Menurutnya, sistem tersebut menempatkan pelajar tingkatan 4 di dom tingkatan 1 berbeza dengan sekolah lamanya. Walaupun beliau percaya langkah itu membantu Junior, adakah ia benar-benar selamat untuk pelajar? Dalam prosedur inquest hari ini, pengetua turut menafikan dakwaan bahawa beliau menghalang Ibu Zara daripada membuat laporan polis. Menyatakan laporan itu telah pun dibuat oleh ketua dan, Namun, mengapa mesej itu tidak jelas sejak awal? Beliau juga mengakui siasatan dalaman sekolah bukan diarahkan olehnya dan hanya dimaklumkan secara lisan 3 hari kemudian. Persoalannya, siapa yang memulakan siasatan dan mengapa laporannya tidak diserahkan secara rasmi? Pengetua turut menambah beliau tidak tahu siapa mengarahkan kawasan penemuan Zara dibersihkan. Siapa yang mengeluarkan arahan itu dan mengapa ia dibuat sebelum pihak polis tiba? Katanya tiada warden yang bertugas pada malam kejadian, hanya warden bersedia. Sepanjang tugasnya tiada aduan buli juga diterima. Inquest akan diteruskan bagi mencari jawapan terhadap apa yang berlaku sebelum Zara ditemui tidak sedarkan diri di bawah bangunan asrama. Okay, akhirnya, segala kenyataan pengetua pada prosedur hari ini telah membawa kita kepada persoalan utama yang kita tanya selama ini iaitu di mana suara kepimpinan tertinggi sekolah sewaktu tragedi ini berlaku. Pengetua adalah tonggak pentadbiran. Segala sistem keselamatan, disiplin, pemantauan bulu asrama dan perlindungan pelajar namun dari keterangan saksi, yang terlihat hanyalah kekosongan arahat, kelemahan penyeliaan dan ketiadaan kebertanggungjawaban. Adakah pengetua mengambil inisiatif menyiasat tekanan yang Zara hadapi? Adakah beliau bertemu keluarga Zara untuk bertanya lebih lanjut? Adakah dia hadir di barisan depan mempertahankan kebajikan pelajarnya? Malangnya semua itu tenggelam dalam senyap. Inkos ini bukan sekadar mencari siapa bersalah, ia tentang mendedahkan kelemahan sistem dan pengetua harus bertanggungjawab sebagai ketua institusi yang gagal menjaga nyawa seorang pelajar bawah umur. Zara tidak boleh bercakap lagi tapi melalui setiap baris keterangan setiap fakta yang terungkai dia seolah-olah berbisik jangan biarkan ia berlaku lagi pada orang lain dan kerana itu tanggungjawab sebenar bermula bukan semasa Zara jatuh tetapi saat sistem gagal menyambut dia sebelum itu Hai Assalamualaikum. Kenyataan media ringkasan harian proceeding inquest 18 November 2025 hari Selasa merupakan hari ke-38 proceeding keterangan saksi atau diponan ke-47 iaitu Puan Syaharum binti Hashim. Ringkasan keterangan saksi, saksi ialah pengetua SMKA Tundatu Mustafa dan pentadbir sekolah yang mula bertugas pada 4 April 2025. Zara ialah pelajar tingkatan 1 kelas 1 Fatimah di bawah seliaannya sebagai pengetua. Sebelum ini, saksi pernah menjadi pengetua di SMKA Keningau. Saksi berkata, para warden sekolah adalah lantikan awal oleh pentadbir sekolah terdahulu sebelum beliau memulakan tugas. Mengikut buku rekod organisasi, ada seramai 12 orang warden. Setakat ini, semua warden sejak 11 Ogos 2025 telah dipindahkan ke JPN. Pemangku pentadbir yang sekarang bertanggungjawab melantik warden baru untuk bertugas. Kadar ratios seorang warden adalah satu warden untuk 50 pelajar. Saksi berkata ada tiga orang melantikan guru asrama iaitu Cikgu Edori, Cikgu Gloria dan Cikgu Azli. Saksi berkata warden mendapat elaun sebanyak RM300 sebulan. Guru asrama tidak mendapat sebarang elaun tambahan untuk skop tugas tambahan melainkan dikecualikan tugasan hujung minggu. Kaedah tutoran sebaya atau pementoran daripada warden untuk memberi bimbingan tugasan warden kepada cikgu yang dilantik menjadi guru asrama. Saksi bersetuju bahawa jawatan dan skop tugasan guru asrama sebenarnya tidak ada dalam kepiawaian rasmi Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Saksi juga berkata pada selepas hari kejadian dia baru mendapat tahu mengenai sistem asrama sekolah yang menempatkan pelajar tingkatan 4 di setiap dom tingkatan 1. Menurut saksi, ini merupakan struktur asal asrama sekolah di bawah kendalian ketua warden dan penolong kanan hal ehwal murid PKM. Saksi berkata sistem dom SMK Tun Datu Mustafa berbeza dengan struktur asrama sekolah saksi terdahulu iaitu di SMK Keningau. Saksi tidak tahu mengapa sistem ini diguna pakai tetapi berpandangan ianya mungkin baik kerana pelajar senior sebagai ketua dom boleh membantu pelajar junior dalam dom jagaan masing-masing. Saksi bersetuju bahawa tugasan untuk guru-guru asrama sudah ditetapkan oleh pentadbir sekolah yang lama. Jawatan seperti guru asrama tidak ada dalam buku panduan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Tetapi beliau cuma meneruskan mengikut struktur organisasi sedia ada. Saksi berkata dalam rondaan warden sepatutnya ada buku laporan bertugas yang perlu diisi oleh para warden sebagai rekod rondaan. Salah satu tujuan rondaan asrama adalah untuk memastikan para pelajar asrama tidur selepas lampu ditutup iaitu light off pada pukul 11 malam. Aktiviti rondaan asrama adalah di bawah seliaan PKM iaitu Cikgu Asni Marjan. Saksi berkata dalam mengurus hal ehwal asrama, mereka mengikut SOP 1 nisbah 3 nisbah 7 seperti ditetapkan dalam surat pekeliling ikhtisas bilangan 7 tahun 2011 bertarikh 28 Jun 2011 berkenaan dengan pelaporan dan tindakan menangani isu disiplin murid. Saksi tidak pasti sama ada catatan oleh warden asrama di buku rondaan pada 16 Julai 2025, lebih kurang jam 3:15 pagi, saksi dimaklumkan oleh Ketua Warden mengenai kejadian yang menimpa Zara. Saksi bergegas ke asrama dan tiba sekitar jam 3:30 pagi. Saksi melihat seorang pelajar terbaring di atas lantai bersama beberapa warden dan pengawal keselamatan. Beliau dimaklumkan bahawa pelajar itu adalah Zara. Saksi ingat pada ketika itu Ketua Warden, pengawal keselamatan Antilina dan beberapa warden ada di tempat kejadian iaitu Ustaz Azhari, Cikgu Rahmatina, Cikgu Rohayati, Cikgu Norashima dan Ustaz Rezani. Saksi juga nampak beberapa orang pelajar yang saksi tidak kenali di tempat kejadian. Saksi menyedari ambulans belum tiba dan mengarahkan Ketua Warden menghubungi semula pihak ambulans sekali lagi. Ambulans sampai sekitar jam 4 pagi dan salah seorang warden mengiringi pelajar tersebut ke hospital. Saksi berkata pada awalnya mereka tidak terfikir untuk hubungi polis kerana fokus mereka ingin selamatkan Zara dahulu. Semasa menunggu ambulans, saksi berkata mereka cuba menghubungi waris iaitu ibu Zara. Saksi juga mula memaklumkan mengenai insiden itu kepada pegawai pendidikan daerah dan JPN Sabah. Saksi tiba di Hospital Queen Elizabeth sekitar jam 5.30 pagi. Pada jam lebih kurang 9.30 pagi, saksi bertemu Ibu Zara. Bertanya sama ada beliau hadir seorang diri dan mereka kemudian dibenarkan masuk ke unit kecemasan untuk melihat Zara. Pada 16 Julai 2025 sekitar jam 10.17 pagi, saksi menafikan ada membelai tangan Ibu Zara dan berkata Ibu Zara, tak payahlah buat laporan. Ketua Warden dah buat laporan polis. Menurut saksi pada hari tersebut dia cuma berjumpa ibu Zara di hospital dan ibu Zara ada bertanya kepada saksi tentang cadangan orang terdekat sama ada dia patut buat laporan polis. Saksi berkata dia cuma memberitahu ibu Zara pihak sekolah sudah buat laporan polis. Saksi berkata pada pagi 16 Julai 2025 pihak sekolah ada membuat siasatan dalaman mengikut SOP 137 sedia ada. Siasatan dalaman dikendalikan oleh unit disiplin bersama unit bimbingan kaunseling dan para warden asrama. Saksi berkata mereka memanggil semua pelajar puteri, pelajar perempuan dan bertanya secara lisan apa yang berlaku 15 Julai 2025. Saksi berkata dia tidak tahu atau pasti sama ada siasatan dalaman ini ada menggunakan SOP jelas yang ditetapkan Kementerian Pendidikan Malaysia. Sesatan dalaman tersebut adalah lebih untuk mengetahui apa yang berlaku malam itu sahaja. Saksi berkata dia tidak mengetahui secara terperinci laporan sesatan dalaman kerana laporan tersebut di bawah kawalan PKM Cikgu Asni Marjan. Saksi berkata dia tidak mengetahui mengenai keputusan sesatan dalaman kerana sibuk dengan tugas pentadbiran sekolah lain. Maksud saksi, dia fokus menguruskan penghantaran laporan kepada PPD, KKM, PDRM dan juga fokus penyelarasan program lain seperti trauma kepada pelajar dan guru lain. Saksi juga berkata mereka ada buat mesyuarat pada 17 Julai 2025 perjumpaan selaras dengan SOP 137. Mesyuarat lebih kurang sejam, tidak lama kerana ada kunjungan oleh pegawai pendidikan daerah iaitu PPD yang ingin mendapat fakta tentang kes. Semua warden dan pentadbir hadir dalam mesyuarat tersebut. Tujuan mesyuarat ialah untuk menyelaras membuat laporan tentang kejadian ini termasuk kronologi bermula Zara ditemui hingga Zara dihantar ke hospital Menurut ingatan saksi laporan lisan siasatan dalaman menyatakan ada perjumpaan di antara senior dan Zara dan juga pelajar dom Zara pada malam 15 Julai 2025 Tetapi saksi tidak mengetahui terperinci selain daripada pelajar senior memarahi Zara pada malam kejadian pada 24 Julai 2025, saksi berkata dia juga mengadakan satu mesyuarat asrama bilangan 3 yang membincangkan kepada aktiviti intervensi yang dilakukan pihak sekolah selepas kes Zara ini. Menurut saksi, pihak sekolah buat intervensi untuk pastikan pelajar lebih berdisiplin dan mengikut rutin harian asrama. Saksi berkata dia ada mengambil peranan proaktif untuk mengingatkan kepada para pelajar sekolah untuk mengutamakan akademik dan mementingkan penghayatan hadis 40 Imam Nawawi untuk mengelak sebarang insiden seperti Zara berlaku lagi saksi mengatakan kejadian malam tersebut tidak akan berlaku sekiranya pelajar menghayati prinsip-prinsip dari hadis 40 Imam Nawawi khususnya dan mematuhi larangan oleh pihak sekolah agar pelajar senior tidak memanggil junior untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Saksi berkata selepas PDRM dan JPN datang, baru mereka ada pergi tinjau tempat Zara dijumpai. Saksi berkata dia tidak tahu siapa arahkan kejadian itu dibersihkan. Ini kerana beliau berada di hospital semasa perkara itu berlaku. Menurut saksi, Ketua Warden yang membuat arahan tutup akses telefon awam kepada para pelajar selama 48 jam. Ianya merupakan keputusan Ketua Warden sendiri dan bukan arahan saksi. Saksi menyatakan bahawa sepanjang beliau memegang jawatan pengetua di sekolah tersebut, dia sendiri tidak pernah menerima aduan mengenai isu buli atau masalah disiplin berkaitan pelajar. Beliau tidak pasti jika ada aduan dikemukakan kepada petugas pihak sekolah yang lain. Saksi tahu dan bersetuju bahawa garis panduan pengurusan salah laku buli di institusi pendidikan bawah Kementerian Pendidikan Malaysia bertarikh 3 November 2023 adalah terpakai untuk siasatan dalaman mengenai insiden Zara pada 15 Julai 2025. Saksi menyerahkan tugas pengurusan salah laku buli kepada PKM dan saksi hanya mengurus penghantaran laporan mengenai status Zara ke pihak berwajib. Menurut saksi, Zara tidak pernah membuat aduan mengenai apa-apa masalah peribadi atau konflik dengan individu lain kepada pihak sekolah. Dia juga baru mengetahui hal pintu almari Zara rosak selepas mendapat laporan dari ketua warden selepas hari kejadian. Saksi berkata dia tidak tahu mengenai peraturan khas yang ditetapkan dalam bilik dom Zara oleh pelajar sini ketua dom Zara. Beliau berkata sebarang peraturan tersebut perlu disemak dan diluluskan oleh ketua warden. Saksi berkata dia ada menjalankan sistem keluarga angkat atau tugasan Home room teacher supaya pihak sekolah dapat mendekati dan memahami keadaan pelajar asrama. Ini termasuk program perjumpaan di dewan dan blok asrama. Saksi tidak pasti sama ada kaedah ini berkesan atau tidak. Saksi berkata secara peribadi dia cuma mengetahui tentang budaya bersikap kasar dan kata maki-maki di kalangan pelajar sekolah selepas hari kejadian Zara. Saksi tidak tahu sama ada pihak polis ada meminta buku harian ataupun siasatan dalaman dari pihak sekolah. Saksi berkata dia akur sebagai penjawat awam untuk tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan. Tetapi saksi berkata diam itu bukan menyembunyikan sebarang kesalahan. Saksi berkata pihak sekolah memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak berkuasa dalam perkara ini tanpa menyembunyikan apa-apa saksi berkata dia juga ingin tahu apa yang berlaku dalam kesara ini pelbagai fitnah telah dilemparkan kepada pihak sekolah dengan teori washing machine dan manipulasi CCTV dan saksi berharap inquest ini dapat membantu mendapatkan kebenaran sebenar untuk Zara. Saksi turut bersedih dengan pemergian Zara akibat insiden ini. Saksi berkata dia tidak tahu mengenai kewujudan kumpulan pelajar Circle 19 sepanjang dia bertugas dalam sekolah tersebut. Saksi juga berkata ibu bapa Zara juga tidak pernah menghubungi atau berjumpa dengan saksi untuk membangkitkan sebarang masalah berkaitan Zara dan mereka tidak pernah dipanggil ke sekolah juga bagi apa-apa isu. Okey, itu saja keterangan daripada saksi ke-47 seorang pengetua di sekolah almarhumah Zara Karina. Uh, kenyataan pengetua sudah berakhir. Saya berharap semua pihak dapat faham dan jelas apa yang dinyatakan oleh pengetua. Sebarang persoalan sebarang kemuskilan boleh dibangkitkan secara beradab dan beretika kerana ada percanggahan uh, pendapat atau penyataan dari awal kes. Okey. Okey itu saja. Proceeding inquest akan bersama semula pada hari Rabu 19 November 2025. Justice for Zara Karina. Assalamualaikum. Bye bye.